Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg menegaskan sekali lagi bahawa beliau tidak akan gentar dan menghiraukan mana-mana suara sumbang yang cuba menjatuhkannya di saat Sarawak mencapai pembangunan pesat di bawah kepimpinannya. Malah tegasnya, kritikan-kritikan yang dilemparkan kepada beliau tidak akan membuatnya berundur walau setapak sebaliknya terus bekerja keras untuk memajukan Sarawak menjelang 2030. Justru beliau menyeru agar rakyat Sarawak tidak termakan kata-kata hasutan daripada pihak tidak bertanggungjawab, malah terus fokus untuk membangunkan negeri ini bersama barisan kepimpinan di dalam kerajaan Sarawak. Jadi kita ini kerja saja. Ketua masyarakat, konselor, kita kerja. Jangan peduli haluang-luang. Yang kini itu ada memang menang, kalinya jealous. Dengki. Negeri lain ni ada pendapatan 13 bilion. Ni ada. Campur semua negeri ya, si dapat ngalah Sarawak. Campur semua. Sebab kita kerja kuat. Kita kerja. Rezeki siapa datang bergolek. Rezeki hanya datang kita kerja kuat. Hari itu kita kerja kuat, kita melihatlah apa yang dapat kita bantu di kawasan itu. Beliau berkata demikian ketika berucap semasa Majlis Mengiling Bidai Daerah Gedong di RTC Munggu Lalang di sini pada Ahad. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Gedong itu menambah, beliau bersyukur diberikan kesihatan yang baik untuk terus membantu membawa pembangunan demi rakyat Sarawak. Jelasnya, kesihatan yang baik juga membolehkan beliau terus memimpin Sarawak dengan baik di samping sentiasa mencari jalan untuk memajukan negeri ini. Ini Tuhan beri pada saya. Jadi kita kerja saja, ikhlas. Mau tolong orang, Tuhan tolong kita. Saya sehat kira tu, dapat je saya jalan-jalan. Pergi ke Australia, pergi ke Poland, pergi ke Bangkok, ngajar orang, kelakar dengan orang, bangunkan negeri Sarawak.